Ni dekat kamera tunjuk eh. Tak apalah, biar je lah. Thank you.
Salam. Yay. Meja tu.
olive. Hello. Bye bye. Bye bye. Oh. Ah. Bye. Hi. Hi. Mommy's raining a little bit. I see that. Thank you.
Johor sup dengan Mama. Sambal kicap ya. Ayah kenapa jadi sulam dengan Mama. Kecil. Pegang dia. Nak kuah tak nak? Angkat pejat tu masuk dalam. Nak kuah tak nak? Kan? Mata.